صلى الله عليه وآله وسلم، وجعل القلوب تزداد في البصيرة بذكره وذكر حبيبه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Mu'abah mengatakan segala puji bagi Allah yang telah mengumpulkan kita di tempat ini dan telah menjadikan kita untuk mencintai kepada zikir kepada Allah dan zikir kepada atau bersalawat kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقد قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: ما أوتي العبد المؤمن بعد تقوى الله شيء أفضل من ذكر الله. Bagaimana yang disebutkan dalam hadis, tidaklah diberikan kepada seorang hamba sesuatu yang paling afdal daripada sebuah kenikmatan kecuali zikir kepada Allah. وذكر الله سبحانه وتعالى يكون باللسان ويكون بالجنان. Dan zikir kepada Allah itu bisa kita lakukan dengan lidah dan dengan anggota tubuh kita. والذكر الجامع للخير كله هو ذكر اللسان مع استحضار وحضور الجنان. Dan yang menggabungkan daripada keduanya itu adalah zikir dengan lidah kita dan hadir daripada zikir yang apa yang kita baca di dalam hati. فإذا استقام العبد على تقوى الله بامتثال أوامره واجتناب نواهيه ثم بعد ذلك اعتكف على الذكر لله بقلب حاضر غير غافل بدا له نور من المولى سبحانه وتعالى لا يشبه بنور الكهرباء ولا بنور الشمس ولا القمر، بل نور من الله أتى ذكره في سورة النور فاستقري الله نور السماوات والأرض أي منورها، كما نور السماوات والأرض ينور قلب عبده المؤمن بنور نبيه محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Apabila seorang hamba sudah menetap atau dia istiqomah di dalam takwa kepada Allah, kemudian dia melazimi untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan nampak di dalam hatinya sebuah cahaya yang mana Allah telah menyebutkan dalam firman-Nya yang artinya Allah telah menerangi daripada langit-langit dan bumi, yang mana tidak bisa disamakan daripada cahaya Allah di dalam hati seorang mukmin ini seperti cahaya matahari atau cahaya lampu atau cahaya yang lainnya. Kalau sudah orang tersebut selalu berzikir kepada Allah, maka akan nampak cahaya, yaitu cahaya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فما امتن الله سبحانه وتعالى على عباده بكشوفات إلا بعد أن لازموا أذكارا لله سبحانه وتعالى بقلوب حاضرات. Dan tidaklah seorang hamba itu dibuka oleh Allah dan suatu hijab kecuali dia sudah melazimi daripada zikir kepada Allah dengan hati yang hadir. ولهذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: فاز الذاكر بكل خير. Dan oleh karenanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melazimilah kita untuk menyebutkan suatu kebaikan. يعطى مقام وثواب المجاهد في سبيل الله، يعطى ثواب عظيم عند الله الملازم لذكر الله سبحانه وتعالى. Dan diberikan daripada seorang hamba sebuah pahala orang yang qiyamul lail dan jihad di jalan Allah bagi seorang hamba yang selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. وأفضل الأذكار الذي يبتدئ به المبتدئ والمتوسط ويرجع إليه المنتهي هو ذكر لا إله إلا الله. Dan zikir
yang mana zikir ini menggabungkan daripada semua zikir dan termasuk yang paling agung daripada semua zikir, dan yang mana zikir ini dimulai daripada orang yang ingin mulai jalan kepada Allah dan orang yang sudah sampai mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala adalah zikir la ilaha illallah. ويستحضر عند ذلك الذكر نفي العبودية عما سواه سبحانه وتعالى وإثباتها لله. Maka kita hadirkan ketika membaca zikir la ilaha illallah untuk menafikan, meniadakan penghambaan selain Allah, dan kita menetapkan penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. ولا يستحق العبادة في الكون كله إلا الله. Maka tidak ada yang berhak kita sembah di dunia ini kecuali hanya Allah semata. فما على العبد إلا أن يعبده ويطلب رضاه. Dan tidaklah seorang hamba beribadah kepada Allah kecuali dia hanya ingin mendapatkan keridhaan daripada Allah. فإن أعطاه فبمنه وفضله سبحانه. Jika Allah memberikan keridhaannya kepada seorang hamba, itu semua adalah sebuah anugerah daripada Allah. وإن منعه فبعدله وحكمه سبحانه. Kalau misalkan Allah mencegah, maka itu semua adalah sebagian daripada keadilan Allah. فما على العبد إلا أن يستسلم لله وهو يذكر الله. Dan tidak ada tugas bagi seorang hamba kecuali hanya menyerahkan dirinya kepada Allah dan berzikir kepada Allah. ولا يعتقد أن له حول أو قوة بين يدي الله. Dan tidaklah seorang hamba mempunyai keyakinan dia mempunyai sebuah daya dan upaya kecuali semua pertolongan daripada Allah. فمن اعتقد أن له حول أو قوة مع قدرة الله فقد خاب وخسر. Barang siapa yang meyakini bahwasanya dia memiliki sebuah kekuatan dan upaya dengan kekuasaan Allah, maka dia termasuk seorang hamba yang merugi. وذكر الله يثمر في الجنان نور من الله سبحانه وتعالى إذا أنت لازمته بحضور قلب وتدبر. Dan kalau kita sudah melazimi sebuah zikir dengan hati yang hadir, maka akan menimbulkan di dalam hati kita sebuah cahaya. يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله. Bagaimana sabda Nabi Muhammad SAW, paling afdalnya apa yang disebut oleh aku dan Nabi sebelumku adalah zikir la ilaha illallah. وفي الحديث المسلسل بالسلسلة الذهبية المسند بالسلسلة الذهبية الذي يرويها أهل البيت بسندهم كابر عن كابر عن كابر من أهل بيت النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إلى سيد الأكابر محمد بن عبد الله المحبوب الأعظم لله سبحانه وتعالى. Yang mana disebutkan dalam sebuah hadis musalsal dari orang yang paling agung, paling terkemuka, kemudian dari orang yang terkemuka, orang yang paling hebat, sampai ke atas yaitu Nabi kita Muhammad SAW yang dikenal dengan silsilah zahabiyah. وهو الحديث القدسي يقول الله سبحانه وتعالى لا إله إلا الله حصني. Yang mana hadis tersebut adalah sebuah hadis qudsi yang artinya la ilaha illallah adalah sebuah bentengku. ومن دخل حصني أمن من عذابي. Maka barang siapa yang masuk di dalam bentengku atau naunganku, maka dia akan aman dari azabku. فلا إله إلا الله إذا ذكر بها العبد الله سبحانه وتعالى فلا بد أن يحكم اللفظ أولا. اللفظ. Maka jika seorang hamba berzikir kepada Allah la ilaha illallah, maka sepantasnya dia untuk menghakimi, mengenal kedulu daripada lafaz tersebut. فإذا أحكم اللفظ حينئذ أحكم المعنى بالاستحضار.
Kalau seorang tadi sudah tahu akan dari lafaz tersebut, maka dia akan bisa menghadirkan makna dari lafaz tersebut. وما يفعله البعض اليوم من ذكر للفظ الجلالة يقول لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فهذا ليس ذكر أصلا لله فضلا أن يكون تهليلا لله سبحانه وتعالى. Adapun jika seorang hamba yang membaca zikir kepada Allah dengan bacaan yang cepat, maka itu semuanya adalah bukan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. كأن لا يأتي بالهمزة من قوله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله فإنه لا يأتي بالهمزة في هذين الموضعين فإذا ما أتى بالتهليل أصلا. Jadi kalau kita terlalu cepat membacanya seperti la ilaha illallah, itu kadang-kadang illan itu hamzahnya tidak terbaca, maka ini kata beliau tidak dikata sebagai zikir. فإذا ذكر بالتهليل قال لا إله إلا الله حقق الهمزة حينئذ يثبت الذكر ويثبت المعنى ويصح اللفظ. Maka sepatutnya kita ketika membaca tahlil la ilaha illallah, nah hamzah di sini harus kita tetapkan ada, jangan sampai ketinggalan. Kalau sudah tetap seperti itu, maka baru dikatakan sebagai zikir. لكن أكثر الناس اليوم لا يهمهم كيف يذكرون إنما يهمهم كم يذكرون. Karena kebanyakan orang sekarang ini yang mereka pikirkan adalah berapa banyak mereka berzikir kepada Allah, tapi tidak memperhatikan bagaimana hadirnya hati ketika berzikir kepada Allah. وإن كان المريد في بداية أمره لا يحضر قلبه في الذكر فإنه يلازم الذكر وإن لم يحضر القلب ثم يكلف نفسه بالحضور تدريجيا. Walaupun seorang santri atau penuntut daripada jalan mendekatkan diri kepada Allah di awal zikirnya tidak hadir hatinya kepada Allah, maka senantiasa dia terus untuk berzikir kepada Allah supaya bisa nanti di kedepannya hatinya hadir ketika berzikir kepada Allah. فلما سئل مولانا فخر الوجود أن شخصا قال له إني أذكر الله باللسان ولا أشعر بذلك بحضور في الجنان، فقال له مولانا فخر الوجود احمد الله أن زين جارحة من جوارحك بذكره سبحانه وتعالى. Suatu ketika Syekh Muhammad bin Salim ditanya oleh seseorang, dia mengatakan, wahai Syekh, bahwasanya aku ini berzikir kepada Allah, tapi aku tidak merasakan kelezatan dan hadir ketika berzikir kepada Allah. Kemudian beliau menjawab, pujilah kamu kepada Allah, bersyukurlah kamu kepada Allah yang telah menjadikan anggota tubuhmu untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. فلا ييأس العبد من رحمة الله بل يلازم الذكر ويتكلف الحضور في البداية فيكون له الحضور بعد ذلك ديدنا وهجيرا. Maka janganlah seorang hamba itu berputus asa daripada zikir kepada Allah. Akan tetapi senantiasa dia terus berzikir kepada Allah dan memaksa dirinya supaya hatinya bisa hadir ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. ثم بعد ذلك يترقى في مراتب الذكر لله سبحانه وتعالى، فإذا ذكر الله سبحانه وتعالى يستحضر في هذا الكون أن لا موجود إلا الموجود سبحانه وتعالى، كما قد بدأ ذلك بحضرة الحبيب عمر بن عبد الرحمن البار المعروفة بحضرة الشيخ عبد الله بن أحمد باسودان بذكر لا إله إلا الله لا موجود إلا الله. Dan sepatutnya kalau kita sudah selalu kita berzikir kepada Allah, maka sedikit demi sedikit kita akan naik dari satu tingkatan ke tingkatan yang lainnya,
sampai seseorang itu berzikir, dia menghadirkan di dalam hatinya, tidak ada yang ada di muka bumi ini semuanya kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang telah dilakukan atau dialami oleh Syekh Umar bin Abdurrahman Al-Bad, yang mana beliau disebutkan di dalam Hadratus Saudan, yaitu zikirnya la ilaha illallah la mawjuda illallah. فاستحضر واستغرق عن الوجود بالموجود سبحانه وتعالى. Maka dia menghadirkan di dalam hatinya dari setiap yang ada kecuali yang dihadirkan kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. وقال لا إله إلا الله لا معبود إلا الله. Dan ketika dia mengatakan la ilaha illallah la ma'budu illallah, tidak ada yang disembah kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala. ثم استغرق بأن المقصود في الوجود المعبود الواحد الأحد سبحانه وتعالى، فقال لا إله إلا الله لا مقصود إلا الله، فكيف يقصد سواه وهو المعطي لا سواه. Dan yang kita tuju daripada zikir itu semua tidaklah kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana disebutkan dalam bahasa Udan la maqsud la ilaha illallah la maqsuda illallah. ثم ترقى بعد ذلك في مقام الشهود حتى صار الغيب كالشهادة، فقال لا إله إلا الله لا مشهود إلا الله. Kemudian dia naik lagi ke tingkatan yang berikutnya, yang tidak ada dia menyaksikan di dunia ini kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana di dalam hadrat tersebut la ilaha illallah la masyhuda illallah. فتجلت له مجال الصفات والأسماء لله حتى صار الغيب كالشهادة، فبلغ أعلى درجات اليقين كما قال سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه لو كشف الحجاب ما ازددت يقينا. Setelah seorang hamba dari satu tingkatan naik ke tingkatan yang lain sampai tidak ada yang dia lihat, tidak ada yang dia saksikan, semuanya kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala, dan dibuka daripada hijab-hijabnya, maka sebagaimana disampaikan oleh Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, kalau misalkan dibuka semua hijab itu tidaklah menambah sebuah keyakinan. فليس الذكر فقط باللسان بل هناك عبادة يغفل عنها كثير من الناس. Bukan hanya zikir kepada Allah saja yang mana manusia banyak lalai daripadanya. وهو جولان الفكر في مخلوقات الله. Yaitu seorang hamba itu selalu memikirkan apa yang terjadi daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala. فإن التفكر له أجر عظيم كما ورد عن النبي العظيم محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تفكر ساعة خير من عبادة سنة. Jadi bukan hanya zikir kepada Allah sebuah yang sangat agung, di antaranya adalah kita berpikir atas apa daripada makhluk ini di dunia ini, sebagaimana sabda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berpikir sesaat itu lebih baik daripada beribadah 1 tahun. والتفكر على 3 أنواع. Dan tafakkur itu ada 3 macam. النوع الأول وهو تفكر في الملأ الأعلى، أول تفكر في الملأ الأدنى، وتفكر في النفس، وتفكر في خلق الله، ثم ينتقل بعد ذلك إلى التفكر في العالم العلوي، فإن ذلك يثمر قوة اليقين والإيمان. Yang pertama, dia bertafakur atas alam daripada di dunia ini, kemudian bertafakur daripada apa yang ada di langit dan setelahnya, maka ini akan menumbuhkan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala. وبقوة اليقين يبلغ العبد
درجة القائم أي قائم الليل، الصائم أي صائم النهار. بماذا يبلغ ذلك؟ بقوة يقينه، يحترق إبليس الخسيس بقوة يقينه، صار يخاف الجن منه، لا هو يخاف من الجن من مسهم، بل هم يخافون من مسه. Maka dengan kekuatan yakin tersebut, seseorang bisa sampai sebuah pahala orang yang biasa bangun malam. Dengan kekuatan daripada keyakinannya, seseorang bisa mendapatkan pahala seperti orang yang puasa setiap harinya. Dengan kekuatan sebuah keyakinan itu, maka keyakinannya bisa membakar daripada setan. Bahkan setan tidak berani untuk mendekatinya. Bukannya dia yang takut dengan setan. النوع الثاني تفكر في نعم الله سبحانه وتعالى وما أسدى إليك من النعم وما صرفه عنك من النقم. Dan yang kedua adalah bertafakur atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita dan atas segala apa yang telah Allah jauhkan dari kita dari bencana dan musibah. فإنه لا يستطيع أحد أن يجلب لك نعمة ولا أن يؤذيك بنقمة إلا بالله سبحانه وتعالى. Karena sesungguhnya tidak ada yang bisa memberikan kepada kita sebuah kenikmatan dan menjauhkan kita daripada sebuah bencana kecuali semuanya daripada Allah Subhanahu wa taala. ولو اجتمع الإنس والجن على أن يصرفوا عنك رحمة من الله ما استطاعوا. Kalau misalkan berkumpul seluruh jin dan manusia yang semuanya bertujuan untuk menjauhkan kamu dari rahmat Allah Subhanahu wa taala, tentu tidak akan bisa. ولو اجتمع الإنس والجن على أن يضروك ما استطاعوا. Kalau misalkan seluruh jin dan manusia berkumpul untuk memberikan mudarat kepada dirimu, tentu juga tidak akan bisa. لا يستطيع أحد أن ينفعك أو يضرك إلا بشيء قد كتبه الله لك. Dan tidaklah seseorang bisa memberikan manfaat atau mudarat kepada dirimu kecuali semuanya telah ditentukan dan ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. فتفكر ما أنعم الله به عليك من نعمة الإسلام، نعمة الإيمان، نعمة الإيجاد. هذه كلها نعم عظيمة من المولى سبحانه وتعالى. إذا تفكر فيها العبد قوي إيمانه وزاد حبه لله. Jika seseorang berpikir tafakur atas segala nikmat Allah berikan daripada nikmat kesehatan, nikmat iman dan Islam, maka tafakur tersebut akan menambahkan keyakinan dia kepada Allah dan kecintaan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. لهذا ينبغي لكل مذكر وكل واعظ وداعي إلى الله أن يذكر العباد بنعم الله سبحانه وتعالى ليزدادوا حبا وعشقا لله تعالى. Maka sepatutnya setiap orang yang menyampaikan atau berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mengingatkan atas segala nikmat yang Allah berikan kepada dirinya, untuk menambah daripada kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. فهذا الفكر يثمر المحبة لله لما أسدى إليك من النعم. Maka tafakur di sini akan menambahkan kecintaan kita kepada Allah atas apa yang Allah berikan daripada kenikmatan-kenikmatan. النوع الثالث من الفكر هو تفكر في أفعال الدنيا أهلها الدنيا وتفكر في أحوال الآخرة. Dan tafakur yang ketiga, yang bagian daripada zikir adalah kita memikirkan daripada kejadian yang ada di dunia dan kejadian di akhirat. وهذا الفكر يثمر في قلبك رغبة فيما عند الله ورغبة في دار الخلود وزهدا في دار الغرور. Maka kita berpikir akan keadaan dunia dan akhirat ini akan menimbulkan untuk cinta kepada Allah dan ingin nanti bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. فإذا تفكر بهذه الثلاثة أنواع من الفكر فإنه أتى بعبادة عظيمة
وهو جالس لا ينطق بكلمة لكن فكره يجول في مخلوقات الله وفي نعم الله وفي آلاء الله ومخلوقاته سبحانه وتعالى. Maka seseorang walaupun dia hanya duduk berdiam di dalam tempat duduknya, tapi dia berpikir apa yang terjadi di dalam alam semesta ini, daripada alam keadaan dunia, daripada nikmat-nikmat yang dia dapatkan, maka dia duduk diam bertafakur tadi, sebuah ibadah yang sangat agung di sisi Allah Subhanahu wa taala. لهذا عندما قال حارثة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، سيدنا النبي محمد سأل سيدنا حارثة قال يا حارثة كيف أصبحت؟ فقال يا رسول الله أصبحت مؤمنا حقا. Maka suatu ketika Sayyidina Harithah ditanya oleh Rasulullah SAW, wahai Harithah, bagaimana waktu pagimu ini? Kemudian Sayyidina Harithah menjawab, aku dalam waktu pagi ini beriman kepada Allah dengan sebenar-benarnya. فقال النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا حارثة إن لكل حق حقيقة فما حقيقة إيمانك؟ Kemudian Rasulullah mengatakan bahwasanya setiap keyakinan itu dan hak itu ada yang harus kita tampakkan. Maka apa hak tersebut? فقال أصبحت يا رسول الله كأني أرى أهل الجنة يتنعمون وأرى أهل النار يتعاون ويصيحون وكأني أرى عرش ربي بارزا. Maka Sayyidina Harithah mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, seakan-akan aku sekarang ini melihat para penduduk surga sedang mendapatkan sebuah kenikmatan, dan aku seakan-akan melihat bahwasanya penduduk neraka mereka disiksa oleh Allah, dan pada saat ini juga seakan-akan aku melihat arsy Allah telah dibuka di hadapanku. فضرب النبي محمد صلى الله عليه وسلم على منكبه وقال عبد نور الله بصيرته. Maka beritalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Harithah, mendoakannya, kamu adalah seorang hamba yang telah Allah berikan cahaya di dalam hatinya. Ya Harithah, arafta falzam. وذلك كشف له لأنه لازم الذكر لله والفكر في آلاء الله سبحانه وتعالى. Kemudian Rasulullah mengatakan, wahai Harithah, kamu telah tahu, maka lazimilah, teruskanlah kamu lakukan seperti ini. Karena Sayyidina Harithah mendapatkan dibuka hijabnya karena dia telah berzikir, mulai berzikir kepada Allah dan berpikir atas alam dan makhluk. ولا يبلغ العبد مقام الولاية إلا بكثرة الذكر والفكر. Dan tidaklah seorang hamba itu mendapatkan sebuah kedudukan di hadapan Allah kecuali dia selalu berzikir dan berfikir. ولا يبلغ العبد مقام الصديقية إلا بملازمة الذكر والفكر والافتقار للمولى سبحانه وتعالى. Dan tidaklah seorang hamba itu mendapatkan kedudukan sebuah siddiqin kecuali dia senantiasa berzikir, berfikir dan merasa bahwasanya dia memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. فالفقر المحمود مراد به الافتقار إلى الله لا قلة المال وقلة ما في اليد. Adapun kefakiran yang dipuji itu adalah yaitu dia merasa memerlukan selalu kepada Allah, bukan kefakiran dengan harta. وقد يجتمع الإفلاس من المال والإفلاس من الذكر والفكر فتلك نار في الدنيا ونار في الآخرة. Dan terkadang seorang itu mendapatkan sebuah kerugian yang sangat banyak. Dia rugi dari hartanya tak ada, rugi juga dari pemikiran dan zikirnya, tak mau tafakur. Maka dia telah mendapatkan neraka di dunia dan neraka di akhirat nantinya. لأنه فقر في القلب وفقر في الظاهر وفقر في الباطن وما استشعر افتقاره لله سبحانه وتعالى فإن مقصود الدعاء لله هو إظهار الافتقار والاضطرار
للمولى سبحانه وتعالى. Maka dia sungguh merugi karena dia tidak merasakan dia sudah fakir dari segi hartanya dan fakir juga dari segi zikir dan pemikirannya. Karena maksud daripada kita berdoa kepada Allah adalah kita menampakkan kita ini membutuhkan daripada Allah Subhanahu wa taala. لكن المؤمن العاقل إذا فاتك مال في الدنيا فلا يفوتك خير الآخرة. Karena seorang mukmin yang berakal, kalau dia sudah kehilangan daripada sebuah harta, maka dia pasti berpikir bahwasanya dia tidak akan kehilangan lagi daripada bagian-bagian akhirat. فإن من افتقر بالله واغتنى بالله أغناه الله. Maka barang siapa yang selalu meminta kepada Allah, merasa dia membutuhkan kepada Allah dan cukup hanya dengan Allah saja, maka Allah akan kayakan hatinya. ورب إنسان في قصر يجلس أحسن البيوت ويركب أحسن المركوب ولا يرى أن له من ذلك شيء، وإنما يرى أنه أودعه الله تلك الأمانة وخصه الله بما لم يعطي أحد من عباده فيحمد الله على ذلك، فهو مفتقر لله منكسر لله، مع أن الله أعطاه الوجاهة وأعطاه المال وأعطاه الغنى فما افتخر ولا تكبر بذلك، فذلك عبد مقرب عند الله. Dan jika seorang hamba diberikan oleh Allah harta yang banyak, tinggal di rumah yang bagus, memiliki kendaraan yang bagus, tetapi di dalam hatinya bahwasanya dia itu hanya memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan timbul di dalam hatinya bahwasanya ini adalah amanah titipan daripada Allah, maka akan menimbulkan di hatinya, tidak akan menimbulkan sifat daripada sombong, karena dia hanya memerlukan dan meminta kekayaan daripada Allah, maka hamba ini adalah hamba yang betul-betul dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. وهكذا فإن محل نظر الله هو القلب. Maka begitulah karena tempat pandangannya Allah itu adalah hati. فالدنيا إذا ما أشغلت الإنسان عن الله بل أعانته على طاعة الله فتلك ليست من الدنيا بل هي من الآخرة. Maka begitulah kalau kita mendapatkan daripada sebuah kenikmatan, bukanlah itu sebuah bagian daripada dunia semata. Tapi kalau kenikmatan tadi digunakan untuk menolong kita untuk mendapatkan akhirat, maka itu termasuk daripada kenikmatan akhirat. فقد قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أعمالكم بل ينظر إلى قلوبكم ونياتكم. Sebagaimana sabda Muhammad SAW, sesungguhnya Allah tidak memandang kepada tubuh kalian dan harta kalian, tetapi Allah memandang kepada hati-hati kalian dan amal kalian. الله يصلح لنا النيات والمقاصد. Dan mudah-mudahan Allah memperbaiki niat-niat kita dan tujuan-tujuan kita. ويبارك لنا في الأوقات والأقوات. Dan memberikan keberkahan bagi waktu kita dan setiap apa yang kita makan. ويصلح لنا القلوب والقوالب. Dan memperbaiki daripada hati-hati kita dan tubuh-tubuh kita. ويجعل كل أعمالنا مخلصة لله سبحانه وتعالى. Dan menjadikan setiap amal kita ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. ويرزقنا لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا. Dan menjadikan hati kita, lidah kita selalu berpikir kepada Allah dan hati kita hadir kepada Allah. ويرزقنا وإياكم نفوسا طيبة مطمئنة. Dan menjadikan diri kita diri yang tenang dan bersih. ويرزقنا قلوبا طائعة لله سبحانه وتعالى صادقة في مقصودها وسلوكها لله سبحانه وتعالى. Dan menjadikan hati kita dalam menjalankan ketaatan kepada Allah memang ingin mendapatkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa ويرزقنا taala. قلوبا طائعة ونفوسا قانعة. Dan menjadikan hati kita hati yang taat dan jiwa yang qanaah. اللهم قنعنا بما أعطيتنا ولا تفتنا بما زويت به عنا. اللهم نسألنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية وحققنا بالاستقامة. اللهم اجعل نفوسنا طيبة مطمئنة طائعة حافظة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وترضى بقضائك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسد وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت. اللهم
ومغفرة بعد الموت وعفوا عن الحساب وأمان من العذاب وجوادا على الصراط ونصيبا من الجنة وذكر اللهم النظر إلى وجهك الكريم وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة وإلى حضرة النبي. بسم الله الرحمن الرحيم ضالين آمين يا ربنا اعترفنا بأننا فرقنا وأننا أسرفنا على رضا أسرفنا وتب علينا توبة تغفر لكل حوبة واستر لنا عوراتي وآمن بروحتي واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الحزان وكل ذي محبة أو جيرة أو صبا والمسلمين أجمع آمين يا ربي أسمع فضلا وجودا منا باكتساب منا بالمصطفى رسولي نرضى بكل سوري صلى وسلم ربي عليه أنت الحبي وآله وصحبه عدد قدر صحبي فالحمد لله بالبدء والثناء حمدا كثيرا محبة النساء ما يعرف عرفهم الذي يعرف يعلم الذي ما يعرف